ये को बेदि स्पाइसी तो बोय उला ने ये क्लोरो टी क्लो या ला मिया वाओ मडोनली उया Aloy ma. Just the family. Let's go. Okay, so when the client today, the most good thing that you need is more. Changa, okay. Changa office pay that phone. Kau bawa do video lecet the family wana. Okay, kau bawa kau lagi dua. Ia play water club kalau do tak ada mid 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 mana. Kau ne tak ada niaya di awal juga cakap apa ya. Ia tu mesti kau ia play tak ada mana. Kau ne ya dah tanya temu tu kau dekau dek, nombor tu kau dek mana? Okay, kakak ini jadi dua tiga lama, jadi dua tiga lama kau ni, awal aja aku om di leri, coba di tu ketinya cici Elia tu, jadi dua tiga lama, tapi ni aja aku apa aja temu tu kau dek spicy, spicy kau dek mana? Awal cukup tu, three, okay, kau ni ya dah tanya temu tu kau dekau dek, aku apa aja spicy tu boleh, bukan ni jadi dua tiga lama. ยาคลอร์ชอนดีไปมั้งเนาะคนนี้ยาก็อะไรชอนดีอุลายก็เลยอ๊อฟใหญ่ดีแล้วก็เจอคู่เนาะคนนี้ยาดัดใจทั้งหมดก็ได้กว่าเนาะทุกคนจะไม่ได้ใครตักหลอดปลาซูกี้ล่ะปลาซูโก้ซูโก้ตาพ่อมั้งจะโน่จะโน่ก็ได้เลยเอาไว้อะปลาซูเปล่าก็ได้มั้งเนาะโอเคคนนี้ยาดัดใจทั้งหมดก็ได้กว่าเนี่ย โอเคยัดแต่ยัดมือตัวเด็กกว่าเด็กใครได้ติดแล้วก็เจอคู่เลยมั้งเนาะแต่จะก็แบบนี้สไปซี่จะไปทอนเลือกเจอคู่อย่างนั้นจะตัวอ้วนเลยเนี่ยเทียนเลยเนี่ยฮิโคพลัสเลยโอเคเลยคนนี้ก้อนเล็กก้อนเล็กโอเคเนาะสไปซี่ดีไอ้จะมาที่คลอเวอร์ลี่ช็อตดีเยอะเพลินเนาะช็อตดีเยอะเพลินไม่จีบอะไรเลยช็อตดีเยอะเพลินเราได้สไปซี่เอาไว้ยัดข้าวได้บ้างมั้งเนาะโอเคแต่ใครนี่น้ำจิโอเคแต่ใครเดี๋ยวกระมุ่งมั้งเนาะ Okay, aku ni ya dah tanya temu tu kau dekau dekau tak sebelumnya dia tu oleh jiwa nama dan lewe teruja heh mana aku ni jaga mand jaga lekro ni tu kibo waktu waktu kau elah tu nyai jaga kau le tu mana okay heli lekro ni tu kibo heli tahu lekro ni tu tak lekro ni nak kau elah ya waktu orang ya tu ya tu lah na okay heli lekro ni tu kibo na lekro ni tu kibo ulah ni mah pakai Pega jam mana? Kau kuat wadi. Pega kau di. Kek ya deh. Spicy. Hei orang lagi cakap jadi spicy. Udah tu jana. I tu boleh dah ni. Panie panie. Okay. Panie ya wena. Panie lagi. Panie. Okay. Awak, ya dah tanya temu tu kau dekau dek. Jepleh wo tak lulus faham dulu dek. Awak orang jepak kuah mekau belajar tak belajar dek tak lulus kuah jepak mana. Awak faham dulu dek hejo mana. Tapi belajar tak cukup aja. Awak udah tiklo wo noklo tidur nan tidur la. Faham dulu ha cilo kau ha luti jadi hejo betul la. Awulan ya dah tanya temu tu kau dekau dek. Awak heja cok kilo mana. Tapi belajar cok kilo dek hejo betul la mana. Mee tak lulus. Mee. Ada hejo betul la. Awak pemilu view tu na. Tepat la kau la mana. Tepat la aku ni. วันนี้จ้าจะขึ้นรถเดินผ่านนี่เด้อเอาไว้ยัดเตี้ยแบบนี้นะมั้งเนาะโอเคเลยน้ำมูลอะไรเลยพาร์ทจ้าเด้อจ้าเด้อก็นี่ว่าโอ้ยข้าวเด้อนี่จ้าจ้าเด้อน้องกี่กี่บุ๋ยเด้อจ้าเด้อก็นี่ว่าบ้าคือกลัวเลสโซกี่บุ๋ยโอเคเนาะ จะคือกลอเลสโซกี่บัวอย่างกว่าแต่เดี๋ยวนี้ข้ารามันจะนี่เหรอพี่ว่าพี่ว่าโอเคมีอะไรกันเล็กๆโซกี่บัวนะก็ตัวเล็กๆกลอตาคีบัวมันนะเอาไว้เสียบบัวเดียวนะบัวละจ้ามันนะโอเคกูคุยละเล่ๆปลาคีบัวสดตีนะโอเคอุลันเนี่ยเราเตะสมมติก่อนเลยเป็นจักรล้อเนี่ยตัวเล็กปลากระจายตัวโตชมเลยก็บ้าว่านะแต่บ้าว่าแกเอาไว้เสียบหัวทอกระเซกซอมก็จูกระเซกซอคนเนี่ยขี้ข้าเดินตัวมันนะ จานาล่ะตื้อกระชมมาเลยจะให้กลอร์ลเล่จะให้กลอร์เนตุเล่อีกกระเจ้าก็จะกระบะมันเนาะ
tepatnya ni aku hidup ni sebulan saja deh sebulan nono tapi batal nono mana sebulan nono ni tu je je ni weh top buat deh na simba simi ot simba kuat mesti okay kau ni yang ada teh tapi tu kau tu kuat deh pokok apa sih mono tak lojo lah no loi ya lo loi okay Wei, ya dah tanya tempat kau tanya ni, ya tu cek tak hair di bawah mana? Tapi betul kan, wei hair tu terlalu cuma di kemalai lah, kau kau tuan tu. Mereka hair tu terlalu jangan jadi cewa. Hair tama, mesti hair apa? Jangan wang jangan tu mula wei. Tapi, alat keliru mimba hair mac jauhi. Mesti tanya itu tidak hair jauhi. Tapi mesti tanya, tahu kau ada mimi, mimi hair jauhi di bawah di tapi jadi, jangan jadi cek lo tak cewa mana? Kau ni, ke? Ya lah mija. Wow. Madonna. Wih. Okay. Jadi dulu. Tapi nak lah cara, wih dah lah. Wih dah. Cepat dibatir tu. Aloy mak. Widow mak. Aloy mak. Tak lalu le. Nanti tak lalu dah nanti. Nukwa. Sabi nak takai. Omu kelima. Sabi nak takai. Nanti tak lalu dah nanti. Jauh mana kelima tu nombai. Lalu dulu le bara. Eh, dulu le. Okay. Cadi, cadi gua takai mana macam mana. Le. Pakai lula cari ko. Okay, balik. Cek cek mana le? Cek mana le? Anu le kalau cek cek. Tiba. Tak kaya mana le? Le le. Cari lula cari ko na. Wow. Aloy ma. Okay. Ya lah. Wah, wih jatuh lah perit dia. Tapi tu kau dia wih jatuh lah. Alah, dah kau wih tu harus jatuh. Ya. Alah, ni jadi awak cari dia, nampi dia dah kau cari ya. Bro na. Bro. Wih jatuh wah. Aloy ma. Uy ma. Oh.
bara apu inte det mulo. Wait, do that. Abora turban tir ayaler. Oui, ma. Papa, oui, docteur, t'as l'eau. C'est ma. Ok. Oui, ma. Ok. Yara, dis là. T'as qu'à jouer, n'y a pas de l'eau. T'as mis jouer, j'ai ta jouer. Alors, ma. Blood of the needle. This is the needle, you want. They need a bit of jet. Get a boat to the Maria. Utar chera di kore le nai. Wah. Mithinya ala di mana mua. No ala di lana bua tu da. Oke. Otak tadi itu mana? Tak kuat apa? Kudo buih wa. Teba, jadi kuat apa ya? Ah, kudo buih tau wa. Teba. Keh. Kudo buih macam Marvin. Nah, izin dah mana? Tapi jangan lah. Hmm. Okay, pakai jalan tadi otak tu lah.
Ya mirip ke lama lah. Baby, if I'm there, we girl. That's who I ban now, mami. Okay, we the. Oh, we my hair. Salut, guys. Okay, let us take the mood. Go there. Changa visa YouTube pe la zikbati kita wale chat of family tu mana okay wale kwa video mur pada he ya dama he cikwa le chat of family YouTube mana awe ya nama dikwa le la le changa visa ya temu tu kwa de pan mana awe ula badem la ta lo tena le ha de ba le ula ya da de temu tu kwa de kwa de na awe changa visa miki ora da da la pe ki do da video le changa visa mana kakai di Kadu video ber jadi family YouTube lah aku ni kau kau ni mana lah wale wale kau video temu warpan ni dah kita cuma na si meti video dah kita cuma tapi wale kau video merpa ada tu kau mimun ni tapi pada jadi kau deh no pakai dua ni tu membara meyak lo mey okay aku ni nari hechi tu lekoh pada menteri menteri mimpi bodoh le menteri lah okay mian ni pengumuman kita video berapa no kau di kau suka okay Jadi ada yang temut kau deh, kau deh na. Tapi pada jadi tapi lulus lulus dah. Pru, pra, pa, bye bye. Okay, ni kau ni kita mulai kerja ni. Tapi pada jadi tapi lulus lulus dah. Bye bye.